Sanisa, co zajíčku, co je ti, že nemůžeš skákat ti, kutě skoč a vyskoč. Gura-gura apa dia, sayang? Kakak, baca burung. Oke, cakap burung. Burung kakak tua tinggal di jendela. Nenek? Nenek sudah tua. Giginya tinggal dua. Pantai. Lecu mulala. Lecum ulala. Lagi? Lecum ulala. Burung kakak tua. Yeay! Arjuna pergi, Arjuna pergi. Pergi sana. Pusing. Maya pusing. Maya pusing sekali lagi. Ya. Okay.